Assalamualaikum guys, selamat datang ke channel Team Beyblade. Hari ini saya akan unboxing Beyblade. Dia dekat Beyblade Burst ya. Komen kat bawah sebelum tu. Dia daripada tim Akademi Begoma. Okey. Dah. 1. Saya bagi masa sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, betul. Beyblade Dark Doom Sizer tak ori. Ni tadi harga dia RM16.90. Penggunanya ialah Daigo Kurogami. Dekat tepi dia kita akan dapat layer disk dengan driver, launcher dengan launcher grip. Di tepi ni dia macam ada kelebihan dia kalau nak memusnahkan musuh. Kita akan buka. Sok. Pedang. Ting. Tekan sini. Enggak, saya guna ni. Saya ada orang yang tidak suka mengambil barang. Aduh, susah dah. Enggak, dekat susah sikit. Sorry ya, Saru. Mari kita buka. Saya tak tahu dapat macam apa. Kat bawah lebih apa? Kat bawah dia ni kita akan dapat layer dengan stiker. Dapat apa? Nampak tak? Apa ke apa? Ui, besarnya. Ni launcher grip apa? Saya tak pernah nampak launcher grip besar macam ni. Kalau kalian tahu, saya dah pernah unboxing tapi besar dia tak macam ni kan. Dia macam kurus je tapi yang ni besar. Power lah. Lepas tu dapat. Oh, dapat yang macam nak ori. Tapi tak ori. Tapi kalau ini macam nak ori ya. Ni Beyblade dia layer disk dengan driver dan stiker. Itu satu. Warna merah. Wih, warna merah kuning. Yeah. Coba kecil pula. Ada mana? Hitam. Warna hitam. Di atas aja. Sini. Sok. Tadi letak di bawah, ini ketinggalan. Masa meletak boleh. Cek deh. Sok. Kalau cuci ya ini tuh ada ikan biasa. Kenapa? Warna kuning. Senangnya. Ini masukkan ini. Petik satu jari ke belakang. Dah. Besar. Okey, ini launcher grip dia. Launcher orang cakap. Baik ya. Ini stiker. Layer. Disk. Dengan driver. Tak, kalau dia jenis USB, mata dia warna kuning. Saya suka rekat Beyblade ini bersih, berkilau. Tapi saya memang tertarik dekat launcher dia. Kau besar. Betul kan? Ada warna kuning. Lepas tu jom kita pasang Beyblade dulu. Ni Beyblade, ni layer dia.
Wish. Mirip macam kat cerita dia. Tebal dia, warna dia, driver dengan tablet dia. Okay guys, kalau korang suka video ni, sila subscribe, like and comment.